Apa sebab dia macam tanya lambai-lambai tu? Saya harap tuan boleh kongsikan sebarang maklumat terbaru. Yang you berbisik ni kenapa? Eh, tak payahlah. Ayam. Ayam, betul. Ayam. Jangan kambing macam ni. Kalau nak tahu next update, tengok video seterusnya. Okey, bye. Hai sayang. I baru habis appointment dengan our wedding planner. Buka tuan. Kalau serius. Minta maaflah abang kawasan. Siapa Mira Idola Saint Rose? Mira Idola Saint Rose. Awak cinta dengan dia? Orang nama-nama Saint Rose tu duk. Muka memang paduk tu. Ada orang ikut ni. Selama ini awak lebih mementingkan mayat daripada saya. Tiada lagi sayang. Jadi lagi kasih. Dalam Opial Secret Pizza. Kau kena tolong aku. Ini pasal Mira Idora Saint Rose. Aku jumpa dia pun tak pernah. Engkau pun tak pernah jumpa dia. Tolong aku. Diam. Saya jadi kuli sampai mati sini. Malam-malam saya buat overtime. Eh, aku nak lumba tau. Tiga, jalan. Ha? Tiga, jalan. Satu, dua.